tahu kenapa semua doktor semua guru. Kau dah meeting. Meeting dah banyak lagi sebab ini nak pergi masak tadi apa. Ini yang saya dapat cerita tahu. Ini kawan saya daripada Bangladesh. Memang Remy Sahak daripada Bangladesh. Orang Remy Sahak apa cerita? Ini bukan nama Remy Sahak. Nama dia Mutu Zami. Itu lawang. Itu lawang. So, hari ni ada meeting sebenarnya dengan lemak kembung. So, apa? Anak kembung? You tak kenal lemak kembung? You kenal lemak kembung? Hutang budi di barang okay. Johan. Okay, sekarang ni apa kita nak buat dengan mereka ni? Sampai sekarang bomi pun masih tak ingat lagi. Demai nasyik menguang rumah rumah. Saya cadangkan you, you buat satu kelas lagi ke next kelas. Kenapa macam mana ni? Haa, fikir haa. Haa, cikgu. Manis habis, lupa manis habis. Haa, lupa manis. Manis. Okay. Seterusnya. Okay. Anja. Nama. Masmuk. Fisherman friend dia? It's me. I'm a fisherman's friend. Lemak manis. Strepsi. Itu awal yang buat semua tu terjim. Aina. Fi rakam sadis ya. Sita. Naam. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah. Maha pengasih maha penyayang. Haulain fasyayat. Abu Huna, Abi, Abu Huna, Abi. I don't. Hula il fatayat akhwat. Tepat betul Jim. هؤلاء الفتيات أخوات. بعد هؤلاء. Ayah mereka, doktor, dan mak ibu mereka, doktor juga. Masmu Abi, Abu Hunna Masmu. Remy Ishak. Remy bin Ishak. Wa Ummu Hunna Irawat bin Tifis. Wa Aina. Memang mengembung. Kau maksud Arifin tengok ni? Makpulah. Set-set. So, insyaAllah, insyaAllah, fi fasna, ya'ani, al-qadim. Al-qadim, insyaAllah, sawfa nadrus fi, ya'ani, sawfa sanastana fi bab al-jadid. Ya'ani, mazinna fi hadir bab. Mazinna fi hadir. Lakin, بسبب يعني الأخت في جوا الأخت إلينا حتى يعني حتى الآن يعني لا يعني لا يفهم يعني لا تفهم قليل نعم لا تفهم ولا يعني تنسى بعض الكلمات وأنا أريد يعني بعد أكي يعني رئيس هذا الفصل ليكرر يعني أنت تكرر يعني الكلمات بعض الكلمات يعني من مفرد إلى جمع مثلا هكذا أنا أريد إن شاء الله نحن سنستمر في أي وقت في أي وقت ليش أنا من مصر ليش هيا أنت من أين مكة أنا من أفريقيا نعم أفريقية أنا من مصر هكذا صوت يعني صوت من مصر هكذا ليش أنت زيك ليش كيف في أي وقت نحن نستمر هذا في أي يوم؟ اليوم جمعة. جمعة نعم جمعة. أيوم. لا.
Sept. Bukan Sunday. Nah. Jumaah la 14:15. Jumaah la mungkin. Bukan Sunday. Bukan Sunday. Jumaah. Abi gladi dengan suara Zarifin. Yasir. Azhabu. Yazhab. Baiti. Yasir ila baiti. Baiti. Yasir ya'ti baiti. Yasir sayati sayati baiti. Kalau Yasir akan datang rumah saya, sayati. Kalau saufa ya'ti akan datang tapi lambat lagi. So Yasir sayati baiti fi yaum al-jum'ah. Yasir sayati ila qalbi hatihi. Hai Yasir. Yasir. Hai Yasir. Yasir. Hai Yasir. Ana Muhammad Huzaifi Arifin. وهذا فيكي عارفين وهذا إلهن إسحاق أوكي وهذه ما أنا بن عامر نعم بن عامر أوكي متمودي جبل أوكي خلاص نعم نعم اتفقنا نعم وين اتفقنا هل اتفقنا ada kita semua sudah setuju sudah اتفق mana sudah setuju untuk agree untuk sambungan macam tu boleh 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 sallallahu alaihi wasallam.